Terima kasih karena memilih channel ini. Sebelum kita mulakan video ini, sila pertimbangkan untuk menekan butang like, share, dan subscribe, dan aktifkan butang lonceng Anda agar Anda sentiasa mendapat info-info percuma pada setiap hari dari channel kami. Dan tinggalkan komen Anda karena komen Anda amatlah dihargai. Terima kasih. Perhatian, tajuk, thumbnail, dan gambar hanyalah ilustrasi. Untuk tidak salah paham, tonton video sehingga habis untuk mengetahui isi berita sebenar yang disampaikan. Bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin akan disiasat berhubung dakwaan membelanjakan RM500 bilion ketika pandemik COVID-19 2 tahun lalu sekiranya Pakatan Harapan PH menang pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Pengerusi PH Melaka, Adli Zahari berkata, kita janji akan menjalankan siasatan terhadap perkara itu kerana walaupun Muhyiddin menyatakan wang berkenaan adalah untuk menghadapi COVID-19, kita akan lihat daripada semua aspek. Jika ada penyelewengan, kita akan ambil tindakan pendakwaan kerana ia adalah wang negara, katanya menurut berita harian selepas berceramah di Kampung Ujong Padang, Masjid Tanah malam tadi. Terdahulu, Adli dalam ceramahnya berkata, peruntukan terbabit amat besar dan meskipun dikatakan untuk menyelamatkan rakyat dan negara daripada pandemik COVID-19, ia perlu disiasat. Semalam, Muhyiddin yang juga pengurusi Perikatan Nasional PN mencabar Anwar Ibrahim membuktikan dakwaan gabungan pimpinannya paling kaya. Apa bukti dia ada? Soalnya ketika berkempen di Johor Bahru. Muhyiddin berkata, beliau tiada masalah menunjukkan akaun kewangan PN kepada Anwar, tetapi tertanya-tanya jika pengerusi Pakatan Harapan PH itu mampu lakukan perkara sama. Terdahulu, Anwar Ibrahim mendakwa PN merupakan gabungan politik terkaya ketika ini kerana mendapat projek berbilion ringgit ketika pandemik COVID-19. Pada PRU-14, PH berjanji akan menyiasat skandal 1MDB membabitkan bekas Perdana Menteri Najib Razak. Selepas gabungan itu menang pada 2018, Najib dibawa ke mahkamah untuk berdepan pertuduhan berkait dana 1MDB. Pada 23 Ogos lalu, bekas Presiden UMNO itu diperintah menjalani hukuman penjara 12 tahun selepas Mahkamah Persekutuan mengekalkan sabitan 7 pertuduhan membabitkan dana SRC International berjumlah RM42 juta. Sebelum itu, Najib pada 28 Julai 2020 didapati bersalah atas 3 tuduhan pecah amanah, jenayah, 1 tuduhan salah guna kuasa dan 3 tuduhan pengubahan wang haram berhubung dana RM42 juta yang dikaitkan dengan SRC menyusuli perbicaraan di Mahkamah Tinggi, beliau dijatuhi hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta.